Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita hari ini. Alhamdulillah. Dah berbuka puasa. Alhamdulillah. Rezeki hari ni. Alhamdulillah. Jadi hari ni kita teruskan ya kitab ni. Buku ni Sunnah Amanah. Kita masuk bab daripada semalam. Bahagian 1 Nabi dan Panah. Jadi hari ni kita masuk nombor riwayat ke-7. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Wala haula wala quwwata. Rabbi shrah li sadri wa yassir li. Setelah menceritakan kepada kami Sal dari Humaid dari Anas ada seseorang mengintip Nabi SAW melalui lubang dinding. Maka SAW memperingatinya dengan anak panah. Sehingga si laki-laki itu menarik kepalanya. Sahih Muslim 3331 telah menceritakan kepada kami, Syaiban bin Faruh telah menceritakan kepada kami, Sulaiman bin Al-Mughirah telah menceritakan kepada kami, Sabit Al-Bunani dari Abdullah bin Rabbah dari Abu Hurairah, dia berkata, suatu delegasi datang kepada Muawiyah di bulan Ramadan. Oleh kerana itu, sebahagian kami sibuk membuat makanan untuk sebahagian yang lain. Di antaranya terdapat Abu Hurairah yang sering mengajak kami ke tempatnya. Lalu aku berkata kepadanya, tidak layakkah jika aku membuat makanan, lalu aku undang mereka untuk makan-makan di rumahku? Lalu aku menyuruh keluargaku untuk membuat makanan. Di petang harinya aku menemui Abu Hurairah, ku katakan kepadanya, sekarang makan malam di rumahku. Abu Hurairah menjawab, kamu telah mendahuluiku. Aku berkata, ya, aku mendahuluimu dan juga mengundang mereka semua. Setelah itu, Abu Hurairah berkata, sukakah jika aku ceritakan kepada kalian suatu peristiwa mengenai diri kalian, wahai orang-orang Ansar? Kemudian dia menyebutkan seputar penaklukan kota Makkah. Katanya, saat itu Rasulullah SAW berangkat hingga beliau tiba di Makkah. Lantas beliau mengangkat Zubair mengepalai satu sayap pasukan, Khalid pada sayap yang lain, dan mengangkat Abu Ubaidah mengepalai pasukan yang tidak mengenakan baju besi. Mereka masuk ke dalam lembah sedangkan Rasulullah dalam satu regu. Abu Hurairah berkata, lalu beliau melihatku seraya bersabda, wahai Abu Hurairah. Jawabku, ya wahai Rasulullah. Beliau bersabda, jangan perbolehkan orang-orang mendekat kepadaku selain orang-orang Ansar. Beliau menambahkan, kecuali Syaiban. Beliau melanjutkan, suruh orang-orang Ansar mendekatkan kepadaku. Abu Hurairah melanjutkan, mereka segera berkumpul di sekeliling beliau. Sedangkan orang-orang Quraisy juga telah menyusun barisan dalam beberapa pasukan. Kata orang-orang Quraisy, biarkan mereka mendahului kita. Jika mereka beruntung, maka kita sama-sama dengan mereka. Namun jika mereka membahayakan, maka kita berikan kepada mereka apa yang mereka mintanya. Rasulullah SAW bersabda, kalian lihatlah pasukan Quraisy dan pengikut-pengikut mereka. Kemudian beliau memberi isyarat kepada kedua tangannya, yang satu di atas yang lain. Maksudnya supaya waspada dan saling melindungi. Kemudian beliau bersabda lagi, sampai berjumpa di Safa. Abu Hurairah berkata, kami terus berjalan dan tidak seorang pun di antara kami yang membunuh, kecuali jika seorang Quraisy itu membunuh. Ternyata tidak ada perlawanan yang ditujukan kepada kami. Kemudian Abu Sufyan datang sembari berkata, wahai Rasulullah, jikalau orang-orang Quraisy dibunuh, maka tidak ada lagi orang-orang Quraisy sesudah ini. Artinya, orang Quraisy menyerah kalah tanpa pertumpahan darah. Maka beliau bersabda, sesiapa yang masuk ke rumah Abu Sufyan, dia akan aman. Maka orang Ansar berkata sama mereka, agaknya laki-laki ini telah dipengaruhi perasaan rindu kepada kampung halamannya sehingga timbul rasa kasih terhadap sanak familinya. Abu Hurairah berkata, ketika itu wahyu turun. Kalau wahyu turun, tidak seorang pun dari kami memandang Rasulullah SAW sehingga wahyu selesai turun. Ketika wahyu selesai turun, Rasulullah SAW bersabda, wahai kaum Ansar. Mereka menjawab, kami wahai Rasulullah
beliau bersabda, "Kaliankah yang berkata bahawa laki-laki ini agaknya telah dipengaruhi perasaan rindu dengan kampung halamannya?" Mereka menjawab, "Betul." Beliau bersabda, "Sekali-kali tidak. Aku adalah hamba Allah dan Rasulnya. Aku telah hijrah kepada Allah dan kepada kalian semua. Hidup dan matiku juga bersama kalian." Setelah mendengar itu, mereka datang menghampiri beliau sambil menangis dan berkata, "Demi Allah, kami tidak mengatakan seperti itu, melainkan kami iri dengan Allah dan Rasulnya." Maka Rasulullah SAW bersabda, "Sesungguhnya Allah dan Rasulnya membenarkan pengakuan kalian semua dan memaafkan kalian." Masya Allah. Abu Hurairah berkata, kemudian orang-orang Mekah, itu penduduknya, berkunjung ke rumah Abu Sufyan dan mereka menutup pintu rumah mereka. Lantas Rasulullah SAW berjalan hingga tiba di Hajar Aswad dan menciumnya. Setelah itu beliau tawaf mengelilingi Kaabah. Abu Hurairah, beliau juga mendatangi berhala sesembahan orang Quraisy yang terletak di sekitar Kaabah. Lalu beliau tusuk matanya dengan busur panah yang ada di tangan beliau sambil berkata, "Telah datang kebenaran dan lenyaplah kebatilan." Setelah selesai tawaf, beliau menuju ke Bukit Safa, lalu naik ke puncaknya. Sesampai di atas, beliau memandang Kaabah. Kemudian beliau mengangkat kedua tangannya sambil memuji Allah dan berdoa dengan doa yang beliau kehendaki. Dan telah menceritakan kepadaku Abdullah bin Hashim, telah menceritakan kepada kami Bas, telah menceritakan kepada kami Sulaiman bin Al-Mughirah dengan isnad seperti ini. Dan di dalam hadisnya, ia menambahkan, kemudian beliau mengisyaratkan dengan kedua tangannya, yang satu dengan yang lainnya mempererat, itu melindungi. Dan dia menyebutkan dalam hadisnya, mereka berkata, "Memang telah kami mengatakan seperti itu, wahai Rasulullah." Beliau bersabda, "Lupakanlah kalian siapakah aku. Sekali-kali tidak. Sesungguhnya aku adalah hamba Allah dan Rasulnya." Rasulullah SAW turut menggunakan panah di hari Uhud itu, sebagaimana yang diceritakan oleh Qutadah bin Al-Nuqman. Rasulullah SAW memanah dengan busurnya hingga terpatah hujungnya. Riwayat seterusnya Sunan Tirmizi 2929 telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Mani dan Abdu bin Humaid, keduanya berkata, telah menceritakan kepada kami Yazid bin Harun, telah mengabarkan kepada kami Humaid dari Anas bin Malik bahawa Rasulullah SAW mengalami keretakan pada rahangnya, pelipisnya terluka dan bahunya terkena panah sehingga wajah beliau mengalirkan darah. Lalu beliau mengusapnya sambil bersabda, "Bagaimana mungkin suatu kaum akan beruntung sedang mereka memperlakukan Nabi mereka seperti ini, padahal ia menyeru mereka ke jalan Allah." Lalu turunlah ayat, "Tidak ada sedikit pun campur tanganmu dalam urusan mereka itu, atau Allah menerima taubat mereka, atau mengazab mereka kerana mereka sesungguhnya itu adalah orang-orang yang zalim." Surah Ali Imran ayat 128, Abu Isa mengatakan bahawa hadis ini hadis sahih. Sedih. Ya, moga kita berjumpa lagi, kita akan sambung lagi insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.